Assalamualaikum dan Noro TV. Dalam video ni kita sembang pasal bagaimana the strongest duo, the best duo dan my favorite duo dalam Jujutsu Kaisen, Geto dan Gojo. Gojo dan Geto boleh berpecah, boleh bercerai. Sedih bye. Dan tanpa membuang masa, my best of friendo, my brother Todo, let's get it. Gojo dan Geto pada mulanya sangat rapat antara satu sama lain. Relax saja panggil first name masing-masing sebab dekat Jepun panggilan first name hanya untuk orang yang sangat rapat dengan kita. Shoko yang sama umur dengan mereka pun tak rapat seperti Gojo dan Geto, the best duo, the goats. Walaupun Gojo dan Geto perfect partner, ada juga benda yang mereka tak sependapat. Geto berpendapat yang sorcerer patut buat benda mulia, iaitu protect manusia biasa daripada curses hantu. Gojo pula tak rasa benda tu mulia. Dia tetap bunuh ke spirits dengan protect orang, tapi itu sebab memang kerja dia. Geto pula fikir yang bukan semua sorcerers macam Gojo boleh lawan tibai habis semua jenis ke spirits. Sorcerers yang lain mesti banyak yang lemah, banyak yang terpaksa bertaruh nyawa, dan mereka mesti ada tujuan dan makna tersendiri kenapa mereka jadi sorcerer. Perbezaan pendapat Gojo dan Geto main peranan yang penting dalam Jujutsu Kaisen. Geto mula snap, berubah fikiran bila dia tengok depan mata dia sendiri betapa buruk perangai dan busuk hati manusia apabila mereka menjadi penyebab kematian Amanai. Dah tu siap meraihkan kematian Amanai yang innocent. Geto dah mula sedar yang melindungi manusia biasa bukan lagi perkara mulia. Gojo pun hampir berubah masa ni, tapi dia dihalang oleh Geto yang belum 100% berubah. Gojo berjaya move on daripada kematian Amanai walaupun perit untuk ditelan, tapi Geto makin hanyut. Geto bersembang dengan Yuki Tsukumo tentang dunia tanpa ke spirits, dan kematian Haibara membuatkan Geto rasa dunia tak memerlukan manusia biasa. Menyusahkan sorcerer saja sampai mati kena protect manusia. Lepas tu kembar Nanako dan Mimiko dikurung oleh orang kampung. Terus trigger Geto untuk berubah 100% dan Geto panggil manusia biasa monyet. Geto bunuh semua orang dekat kampung dia dan kemungkinan dia bunuh mak ayah dia sekali. Apa yang menarik tentang Gojo dan Geto ni, mereka saling ambil berat dan percaya dekat satu sama lain. Semasa misi untuk bawa Amanai pergi dekat Tengen, Geto bimbang dekat Gojo yang asyik berjaga malam sebab nak protect Amanai. Geto tahu Gojo ialah sorcerer yang terkuat, tapi bagi dia Gojo tetap manusia biasa. Gojo pula tak kisah kalau dia penat atau pingsan sebab Geto ada dengan dia, boleh tolong protect Amanai. Nampak tak macam mana mereka ambil berat dan percaya dekat satu sama lain. Masa Toji tikam Gojo pun kita boleh nampak betapa risaunya Geto dekat Gojo. Bukan tu saja, lepas kematian Amanai, Gojo perasan Geto nampak lain. Tidur tak lena, makan tak kenyang dan mandi tak basah. Geto nampak macam makin kurus dan Geto masa ni masih tak mampu nak luahkan rasa dia dekat Gojo. Bukan sebab dia tak percaya Gojo, tapi sebab dia tahu Gojo akan halang dia. Geto dan Gojo juga ambil berat pasal Amanai. Gojo mula-mula tak kisah pasal perasaan Amanai. Dia nak settle kerja dia cepat-cepat dengan menghantar Amanai pergi dekat Jujutsu High. Tapi bila Amanai nak jumpa penjaga dia dengan nak bercuti lama lagi, Gojo dah boleh layan perasaan Amanai. Yang paling terbaik pasal Gojo dengan Geto ni, masa mereka berdua bersetuju kalau Amanai tak mau bergabung dengan Tengen, mereka akan terima permintaan Amanai. Walaupun Tengen berubah menjadi entiti yang kejam buat humanity, Gojo dan Geto tak kisah. Mereka akan lawan dengan Tengen sebab mereka percaya yang mereka berdua ialah the strongest. Lepas Amanai dengan Haibara mati, Geto rasa Gojo seorang saja yang the strongest. Nanami pun kata tak boleh ke Gojo seorang saja yang buat semua misi, so tak ada lah sorcerer yang mati. Ayat ni lah yang buat Geto fikir kenapa sorcerer perlu gadai nyawa dekat manusia biasa yang busuk hati
mati boleh celebrate kematian seorang perempuan yang innocent. Gojo lahir dekat dunia sebenarnya buat dunia jadi balance. Ke spirit yang kuat semua terkawal dan beban yang ditanggung oleh Gojo seorang diri memang besar lah. Mungkin sebab dia ambil berat pasal Gojo, Geto ambil keputusan untuk bunuh manusia biasa supaya beban Gojo berkurang. Gila punya fikiran Geto ni kalau sayang dekat Gojo sekalipun. Masa Gojo dapat tahu Geto berubah jadi jahat dengan membunuh orang kampung dia, memang sedih lah. Geto satu-satunya kawan baik Gojo, dah tentulah dia tak percaya. Gojo masa ni siap tak cover mata dia sebab dia nak tengok kawan baik dia. Lepas dia gagal halang Geto, Gojo mula cover mata dia most of the time, bukan dengan spek mata hitam tapi dengan pembalut. Teori dia pakai macam tu mungkin sebab bila dia tak cover mata dia, dia lepaskan Geto. So kalau dia cover mata dia lepas ni, mungkin Gojo dah tak teragak-agak macam tu. Gojo lepas kehilangan Geto, dia sedar dia tak kuat kalau sorang-sorang dan dia cuma boleh selamatkan orang yang nak diselamatkan. Getolah yang push Gojo untuk pergi dan jaga Megumi. Nasihat Gojo dekat Megumi ialah kena jadi kuat, kalau tak mau kena tinggal. Sama macam yang Gojo rasa bila Geto tinggalkan dia sebab Gojo tak cukup kuat untuk halang Geto. Lepas tu kita pun tahu Gojo dah selamatkan Yuta dan Yuji. Masa Geto nak mati lepas lawan dengan Yuta, Gojo datang jumpa Geto dan lagi sekali dia tak cover mata dia sebab dia nak tengok kawan baik dia. Dah nak mati pun Gojo tetap percaya dekat kawan dia yang dia tahu Geto takkan bunuh anak murid Gojo, sorcerer yang masih muda. Sebelum Gojo bunuh Geto, dia ada cakap sesuatu yang buat Geto senyum. Boleh jadi masa ni Gojo menangis depan mata Geto yang kita tak nampak. Hubungan mereka tetap tak berakhir sebab kembar yang dijaga oleh Geto boleh ingat macam mana rasa Geto dekat Gojo sampai mereka boleh move on daripada peristiwa Gojo bunuh Geto. Mesti Geto cerita pasal Gojo setiap masa. Gojo pula kita boleh nampak dia terkejut gila bila nampak fake Geto. Badan fake Geto pula respon macam Geto yang asli, lagilah buat Gojo teringatkan Geto. Dah mati pun hubungan mereka tetap kuat dan takkan ada Geto yang baru untuk Gojo. So macam mana guys, sedih tak sedih hubungan Gojo dan Geto boleh berpecah? Bayangkan kalau mereka tak berpecah, mesti Gojo dan Geto conquer dunia Jujutsu. Alright toh, sampai sini saja video aku. Macam biasalah jangan lupa untuk like, share dan terima kasih kepada yang dah menjadi sorcerer. Kepada yang belum subscribe, come on man, join the family, subscribe. Jumpa lagi di episod seterusnya Doro Doro TV.